pampasan tersebut dan memulangkan semula emas tuanku. Kata sang kata, raja pun bersetuju. Katalah. Bendahari. Bendahari raja. Bendahari raja pun membawa 100 keping. 1000 lah. 1000? Seribu lah. Sekarang 100 dia tak ada kosong lagi satu. 30 1000. 1000 keping shilling emas kepada sang kancil. Sang kancil. Tak macam ni. Bendahari raja pun bawa 1000 keping shilling emas kepada sang kancil. Berhenti kau titik. Sang kancil membawa shilling itu ke belakang tabir. Tabir dia pun mula mengira. Okey. Lagi. Satu, dua, tiga. Sang kancil mengira sambil melambung shilling emas itu. Satu, dua, tiga. Kata satu. Sang kancil. Bunyi shilling itu berdenting-denting ketika sang kancil mengira. Setelah selesai. Setelah selesai, sang kancil membawa shilling itu lalu memulangkannya kepada Raja Ham. Raja hamba telah langsaikan pampasan itu tuanku sembah sang kancil. Sekejap, tapi pampasan tu apa? Pampasan tu kan macam apa? Dia dah makan, dia dah masak. Lepas tu orang tu ambil bau. Dia masak kan? Dia masak kari, bau kari. Dia tu ambil bau sedap lah. Ambil bau dia tu, dia minta ganti balik itu pampasan tu lah. Dia minta ganti. Dia minta ganti. Pasal dia tu cuma bau saja. Kan? Lepas tu sang kancil ambil duit siling, dia lambung. Satu, dua, tiga, bagi bunyi. Teng, teng, teng. Lepas tu dia kata, dia cuma ambil bau. Sekarang, dia nak ambil 1000 keping tu, ambil bunyi saja. Dia tak ada tak? Sang kancil pandai. Kenapa dia nak macam tu? Kenapa dia nak bagi bunyi? Pasal orang tu cuma ambil bau saja. Tapi dia dah minta ganti. Dia bukan ambil gulai, dia bukan ambil makanan, dia cuma ambil bau. Sedapnya, kan? Bila dia ambil bau, si kedekut ni marah ambil bau, dia pergi report dekat sultan, dekat raja. Lepas tu raja suruhlah ganti balik. Lepas sang kancil ganti, buat macam mana jadi? Dia lambunglah duit shilling tu. Ting, ting. Dia kata, okey. Dia cuma ambil bau, tapi duit shilling tu cuma ambil bunyi lah. Siapa pandai? Sang kancil. Itulah, sang kancil yang bijak.